Bertemu kembali. Baiklah, saudara, seperti biasa, Alima akan berlintas langsung di studio mini negeri-negeri dan untuk perkembangan dari Sabah, kita bersama Rita Aloysius Malik di sana. Silakan, Rita. Terima kasih, Meza. Salam sejahtera. Kerajaan Negeri Sabah menyediakan geran bantuan khas sebanyak 3.8 juta ringgit untuk membantu rakyat yang memerlukan bantuan atau yang tergolong sebagai orang susah. Geran itu akan disalurkan kepada wakil rakyat yang disenaraikan Kementerian Pembangunan Luar Bandar. Menurut Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Datuk Stephen Wong Tien Fat, setiap wakil rakyat yang tersenarai akan menerima RM100,000 untuk diagihkan kepada penerima yang layak. RM100,000 untuk membantu sebagai satu kepacikan, membantu orang-orang yang keperluan di kawasan dia masing-masing. Jadi wang itu disalurkan kepada semua ahli-ahli yang berhormat. Tapi ada garis bantuan semua semesti mau ikut. Beliau ditemui pemerintah dalam majlis penyerahan bantuan khas bagi orang susah tahun 2019 di Wisma Tun Fuad, Kota Kinabalu. Dato' Stephen berkata kadar bantuan bagi mangsa bencana atau kemalangan, kematian dan kes-kes terpencil ialah RM200, manakala pesakit kronik dan penerima bantuan baik pulih rumah akibat bencana alam akan menerima RM500. Selain memastikan penerima merupakan warga negara Malaysia bermastautin di Sabah dan kurang berkemampuan, beliau berkata semua permohonan perlu didaftar dan disiasat wakil-wakil rakyat melalui pejabat unit pemimpin pembangunan bangunan masyarakat kawasan masing-masing dan laporan perbelanjaan perlu disediakan 3 bulan sekali. Bantuan berkenaan diharap dapat membantu meringankan beban rakyat dan meningkatkan prestasi wakil rakyat untuk berkhidmat kepada rakyat. Seramai 38 wakil rakyat turut menghadiri majlis ini. Penduduk terjejas kebakaran rumah panjang Kampung Hobut yang kini ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Terbuka Matunggung bakal berpindah ke kediaman sementara di bangunan kuartus lama JKR Matunggung. Menurut pemimpin pembangunan masyarakat Matunggung, Barlus Magabas, perbincangan telah dibuat bersama-sama pengerusi Jawatan Kuasa Bencana Daerah Kecil Matunggung yang juga penolong pegawai daerah Francis Chong. Mereka ini akan ditempatkan di suatu rumah yang milik JKR dan sebelum itu pihak UPPM akan membaiki lantai-lantai yang sudah reput. Barlus ditemui pemberita RTM di PPS di Dewan Terbuka Matunggung. Sementara itu, Francis berkata penduduk terbabit akan diberi pilihan sama ada mendiami kuartus lama JKR atau diberi peruntukan kos bahan binaan berjumlah RM2,000 yang diperuntukkan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan AM JPKA Sabah untuk membina rumah sendiri di kediaman mereka. Mengenai kebajikan penduduk terbabit di PPS, katanya segala keperluan mereka dapat disediakan secukupnya menerusi peruntukan sedia ada daripada JPKA dan sumbangan pelbagai agensi, badan bukan kerajaan dan parti politik. Kebajikan mangsa memang dijamin di mana semua agensi yang terlibat terutama sekali Jabatan Kebajikan Negeri Sabah dan juga APM dan juga Jabatan Kesihatan juga ada di sini untuk memastikan kebajikan mereka terjamin. Daripada cabang P168 kami telah mengumpul beberapa daripada ejek cabang hasil usaha semua. Daripada cabang P168, kami telah mengumpul beras, gula, minyak dan sedikit kewanganlah untuk dibagi kepada mangsa-mangsa kebakaran. Penduduk terjejas yang ditemui turut menzahirkan penghargaan atas kecekapan pengurusan dan bantuan yang diberikan semua pihak. Kami mangsa kebakaran ikut saja apa tindakan dari pihak berkuasa yang terbaik untuk kami lah. Cukup sempurna lah, semua pun lengkap lah. Sebelum-belumnya ada tempat tinggal. Sebab kalau yang ada anaknya susah juga kalau tiada rumah. Seramai 35 penduduk melibatkan 9 keluarga terjejas dalam kebakaran yang memusnahkan satu blok rumah panjang 7 pintu di Kampung Hobut Tuit, Matunggung petang semalam.
Tahap keselamatan di kawasan perairan dan sempadan negeri Sabah terus menjadi keutamaan Kerajaan Persekutuan. Ia demi memastikan keselamatan dan keamanan rakyat di negeri ini terus terjamin dan terpelihara. Menurut Menteri Pertahanan Mohamad Sabu, kawalan keselamatan di kawasan perairan dan sempadan Sabah ditumpukan kepada kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom dan kawasan perairan Sulu. Memberi penerangan ringkas kepada TYT tentang keadaan keselamatan negeri Sabah, terutama di Laut Sulu dan juga di kawasan-kawasan operasi di Sabah ini. Mohamad ditemui pemberita RTM semasa mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Johar Dato' Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Turut mengiringi rombongan ialah Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM Tan Sri Zulkifli Zainal Abidin dan Panglima 5 Brigade Brigadier Jeneral Muhammad Hafizuddin Jantan dan Komander Regimen 516 Askar Wataniah Tan Sri Liu Yun Fah. Sementara itu, rombongan pengurusan Jabatan Penyiaran Sabah diketuai Pengarah Penyiaran Sabah, Malin Nazia Dato' Muhammad Jelaspi turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri. Ketika ditemui pemberita selepas kunjungan berkenaan, Malin Nazia berkata ke arah transformasi RTM Sabah, beberapa rancangan dan program baharu radio dan TV akan diperkenalkan tahun ini. Menurut Malin Nazia, pengenalan rancangan dan program baharu turut melibatkan stesen-stesen daerah sejajar usaha transformasi RTM agar lebih dekat dan menepati citarasa penonton dan pendengar. Katanya rancangan dan program sedia ada juga ditambah baik dan diberi nafas baharu untuk memastikan peminat setia RTM terus memberi sokongan sekaligus memastikan media rasmi kerajaan itu kekal relevan. RTM Sabah turut terlibat dalam pengisian berita dan program Bual Bicara bagi saluran berita baharu RTM yang dijangka dilancarkan 1 April depan. Kunjungan hormat berkenaan antara lain bertujuan memperkenalkan barisan pengurusan baharu RTM Sabah termasuk pelantikan Malin Nazia sebagai pengarah penyiaran Sabah berkuat kuasa 3 Disember 2018. Turut serta dalam kunjungan ini Timbalan Pengarah Penyiaran Sabah Haji Wan Arifin Wan Hussein, Ketua Penolong Pengarah Rancangan TV Neri Lako dan Ketua Penolong Pengarah Rancangan Radio Muhammad Yusni Muhammad Ali. Lebih ramai belia tempatan dialu-alukan menceburi diri dalam industri seni kreatif khususnya penciptaan model animasi. Selain memupuk daya kreativiti dan inovasi, penglibatan belia dalam industri itu mampu menghindarkan belia daripada pengaruh cyber seperti permainan video, perkomputeran dan telefon pintar. Sehubungan itu, Menteri Belia dan Sukan Sabah Dato' Pun Ming Fung menyarankan golongan belia berusaha untuk maju dalam penghasilan bakat dan kemahiran melalui seni dan kraftangan berkualiti serta unik seperti penciptaan model animasi. Supaya mereka pun tahu apa yang ni model punya. Bukan ni hanya yang main-main saja. Ini yang satu yang pakai otak. How to creative in order to stay against the opponent. So it is what I'm thinking that with that, I hope to encourage our youth to be creative in their life. This is not just modeling, it is creativity. Pun berkata demikian kepada pemberita dalam majlis angkat sumpah jawatan kuasa Persatuan Hobi Pembuat Model Sabah bagi sesi 2019-2021 disandakan. Sementara itu, pengerusi Persatuan Hobi Pembuat Model Sabah Ricky Vun Sau Ki berkata perwujudan persatuan tersebut bertujuan mengumpul belia yang berminat dalam penciptaan model, seterusnya memupuk minat anak muda terhadap penciptaan model animasi berbanding permainan komputer. Saya harap ini kan boleh kasi murid-murid itu semua main kreatif punya, handmade. Kalau semua main handphone kan, nanti itu otak semua pun jam. Important the model kit, not just play only lah. Ricky membelanjakan hampir RM13,000 sejak 2013 untuk mencipta pelbagai jenis model animasi yang kini mencecah 300 model. Hasil ciptaan pertamanya pada 2013 yang diberi nama Dome meraih tempat kedua dalam pertandingan mencipta model Kelab Borneo Sabah. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Miza di Angkasa Puri.